Okey, kita lihat yang seterusnya. Okey, pergerakan ujian secara uh, rasminya lah ya. Yang pertama, kamu akan berkumpul di bilik kuarantin. Uh, maksudnya daripada bilik ujian setelah kamu pergi ke ujian individu kamu akan bergerak ke bilik kuarantin kamu akan berkumpul di situ uh, akan ada guru di situ yang akan kumpulkan kamu uh, akan tetapkan kamu bersama dengan rakan yang lainlah yang tadi kita bagi tahu ada tiga atau empat orang. Okey, kemudian kamu akan diberikan uh, tajuk uh, kamu ada masa dalam 3 ke 5 minit untuk berbincang dengan rakan dalam kumpulan untuk pastikanlah kamu boleh ambil tajuk masing-masing maksudnya bahagian masing-masing isi isi perbincangan masing-masing tajuk sama tapi isi dibahagikan mengikut ahli okey Setelah itu apabila dipanggil kamu semua akan bergerak tiga empat orang ni akan bergerak masuk semula ke bilik ujian untuk Uh, menduduki ujian berkumpulan ni lah. Okay. Petaksiran memulakan uh, UB berkumpulan ni. Uh, dia akan pastikan kamu dapat tajuk samalah lah. Dia akan semak. Adakah kamu dapat tajuk yang sama yang dibincangkan? Kamu kena pastikanlah kamu tak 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 tukar tajuk. Maksudnya tiba-tiba kalau petaksir kata uh, tajuk kamu pelancongan tapi kamu bincang dekat belakang uh, tajuk kamu ialah kemalangan jalan raya. Ni contohlah. Jadi kamu cakap saja dengan petaksir. Nanti petaksir akan maklum. Okey pastikan tajuk petaksir dan tajuk kamu adalah sama. Tapi jangan risau. Selalunya tak ada masalah. Kalau uh, dia uh, petaksi akan ikut apa yang kamu dah bincang di bilik kuarantin tadi. Okay, jadi jangan risau. Okay. Untuk pusingan pertama, macam mana nak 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 mulakan? Jadi kamu akan mulakan mengikut angka giliran ataupun susunan yang telah ditetapkan di bilik kuarantin. Okay. Guru yang berada di bilik kuarantin dah maklumkan kamu orang yang pertama, calon satu, calon dua, calon tiga dan calon empat. Jadi bila kamu masuk di bilik uh, ujian, uh, kamu akan bertutur mengikut angka giliran ataupun mengikut turutan baik okay, tak boleh berebut-rebut pusingan pertama kena ikut turutan okey jadi kamu uh, utarakanlah idea dan pandangan-pandangan yang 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 telah kamu uh, bincangkan okey setelah tamat habis pusingan akan ada pusingan kedua ketika itu apa akan minta kamu untuk tambah lagi pandangan dan kali ini berbeza dengan pusingan yang pertama di mana pusingan yang kedua kamu boleh secara rawak ha, kalau kata ha, calon ketiga nak mula dulu boleh ataupun calon kedua nak mula dulu pun boleh atau calon pertama nak mula dulu pun boleh ataupun calon keempat nak mula dulu pun boleh tak ada masalah untuk pusingan kedua siapa-siapa boleh mulakan dahulu dan isi yang kamu utarakan mesti sama dengan tajuk yang telah diberikan Okey, ah ha, ini sepintas lalulah pergerakan uh, ujian. Okey, jom kita tengok peranan calon ketika bertutur. Okey, pertama pembuka bicara. Memberi salam hormat dan memperkenalkan tajuk perbincangan dengan jelas. Saya rasa dan pasti uh, peringatan ini sering di, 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 uh, diberi kepada semua calon untuk Uh, beri salam hormat bagi salam ataupun selamat sejahtera dan pastikan kepala tajuk tu tidak ditinggalkan maksudnya sekiranya tajuk minta uh, aktiviti pelancongan mendatangkan pelbagai manfaat bincangkan jadi kamu kena mula dengan uh, kepala tajuk dia okey manfaat-manfaat pelancongan ialah apa contohnya Okey, penyumbangan dia, idea, memberikan cadangan kreatif dan huraian yang mendalam tentang topik. Seterusnya, menyokong hujah. Ah, hujah yang kamu berikan itu perlu disokong dengan pe beberapa contoh, bukti, bagaimana dia terhasil dan sebagainya. Dan akhir sekali, penutup merumuskan ataupun membuat penegasan. Okey, untuk, untuk, me, uh, untuk menetapkan isi yang telah kamu cadangkan tu ialah isi yang tepat ataupun kamu boleh rumuskan. Okey seterusnya kriteria kriteria pemarkahan. Okey kita lihat bahasa penggunaan tata bahasa yang betul, kosa kata yang tepat dan simpulan bahasa yang sesuai. Sebenarnya hampir sama saja dengan individu. Kita nak lihat tata bahasa, kosa kata dan juga uh, suara lah sebutan dan intonasi sebutan yang jelas dan lantang calon mesti bertutur dengan tepat jelas dan lantang supaya pe, uh, apa tu pentaksir boleh beri markah yang tinggi ataupun setinggi yang bolehlah okay pengucapan fasih dan lancar tanpa terlalu bergantung kepada hafalan atau skrif. Sebenarnya calon tak perlu hafal tapi calon perlu faham. Uh, yang penting sebenarnya bercakap. Uh, calon kena biasakan dirilah ha. Uh, latih dekat depan cermin ke. Uh, calon kena... Kamu semua jangan takut, kena biasakan diri. Sebab kalau kamu tak biasakan diri, tiba-tiba masa hari periksa tu baru nak cakap, uh, selalunya memang kita akan ada masalah. Jadi sebelum kita buat ujian lisan tu, kita kena biasakan diri bercakap. Ataupun ajak kawan-kawan untuk uh, berdiskusi bersama. Macam ajak tiga empat orang kawan, jadi kamu bercakap bersama dengan kawan. Kamu biasakan diri bercakap di hadapan, di hadapan orang. Okay. Kita tengok aspek tingkah laku etika bersikap sopan memberi salam dan mengucapkan terima kasih keyakinan diri menunjukkan bahasa badan yang positif dan suara yang jelas dan kuat. Kita okay. pastikan pada hari tersebut ketika ujian bertutur berlangsung calon memakai pakaian yang bersih kemas duduk dengan uh, posture badan yang yang, yang tegak uh, untuk memastikan pentaksir mampu menilai kamu dari berbagai sudut dan mampu memberikan markah yang tinggi kepada calon. Okey? Keyakinan diri itu sangat penting. Kamu tak boleh duduk dalam keadaan bongkok, suara tak keluar. Itu semua adalah penyebab markah kamu rendah. Okey? Kerjasama untuk berkumpulan ini satu perkara yang penting selain daripada bertutur ialah uh, pentaksir melihat kerjasama antara ahli dalam kumpulan. Uh, uh, calon tidak boleh tidak boleh macam melangkawi atau mendominasi uh, pada waktu ujian berlangsung. Uh, kena beri ruang juga pada kawan. Jangan kamu bercakap, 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 bercakap sampai kawan nak cakap pun tak tak boleh. Ah uh, yang itu tak boleh. Kena beri ruang pada rakan juga. Ah uh, elakkan berebut-rebut. Okey oh, macam nak bergaduh. Oh saya cikgu, saya cikgu. Ha, jangan. Sebabnya masa pada waktu ujian bertutur tu berlangsung, kamu perlu uh, uh, beradab. Uh, sopan. Kan? Bersikap sopan. Uh, bersabar. Tak tak cepat nak marah. Kena tunggu giliran masing-masing Walaupun pada ketika itu Kamu ada idea yang banyak Ada pandangan yang ingin kamu hujahkan Tapi tunggu giliran kamu Dan jangan berebut Rebut itu sangat penting Okey Terima kasih Ini untuk modul yang ketiga Okey uh, Diharapkan uh, Semua calon dapat mengikuti Haa uh, modul saya yang keempat nanti lebih banyak pengetahuan dan pembelajaran yang akan saya sampaikan. Terima kasih. Bye.